Hai, selamat datang ke Mia Syukri Makeup Academy. Okey, hari ini saya nak share tentang situasi di Mia Syukri Makeup Academy. Okey, yang pertama sekali saya adalah Mia Syukri, merupakan founder kepada Mia Syukri Makeup Academy, dan di bawah Mia Syukri Makeup Academy kita ada Pley Cosmetics. Dan salah satu portfolio yang terbaik yang pernah saya capai adalah saya pernah makeupkan legendary Malaysia, iaitu Anwar Zain. Pley Cosmetics ini ditubuhkan hasil pengalaman saya selama 10 tahun mengajar, dan saya found out ramai student saya yang belajar makeup bukan untuk menjadi seorang makeup artist. So pengalaman saya mengajar, dan saya found out casing daripada Pley Cosmetics ini dapat membantu mereka macam mana untuk bersiap dengan cepat dan tidak perlukan banyak equipment. I believe mesti ramai yang nak tahu macam mana nak guna produk Pley Cosmetics. Ini adalah killer produk daripada kami, yang mana cara penggunaannya sedikit berbeza berbanding foundation yang lain. So, jom kita mulakan. Okey, hari ini saya akan mengadakan makeup tutorial pada model saya. Thank you Zarty sudah datang pada hari ini. Thank you so much Kak Mia. Okey, Zarty mesti excited kan nak tengok macam mana kita nak blend foundation Pley Cosmetics. Yes, of course. Daripada memang makeup artist yang sangat terkenal, so why not kan? Okey, so first thing first, sebelum kita start makeup, kita mesti cuci muka dengan bersih dulu. Okey, sekarang ni Zarty natural beauty sangat tahu. Without makeup pun dia dah cantik. Okey, but with right makeup dia akan nampak lebih cantik. Let's do this. Okey. Make sure kulit hydrating. Sebelum start makeup, kulit kena prep dulu, bagi dia lembab. Okey. Okey, sebelum kita letak ini foundation atau powder, mesti prep muka dengan menggunakan face primer daripada Pley Cosmetics. Okey, Pley Cosmetics face primer ni, apa yang bagusnya adalah dia bersifat water based. Okey, kalau first timer nak guna, I show you. Dia bersifat gel, tapi bila you blend pada kulit wajah, dia menjadi air. Dia pecah menjadi seperti air, dan bila you keep on blending, dia akan serap ke kulit wajah. Dia akan protect kulit daripada any dust, liquid yang masuk ke dalam liang. Step ini sangat-sangat penting dan you tak boleh skip, sebab untuk pakai makeup dalam masa yang sama, you perlu juga jaga kulit wajah. Apa yang bagusnya, dia tidak menutup liang roma. Itu sangat penting. Best kan bau dia kan? Dan dia akan rasa dia semua. Cuba beza tangan dekat kami, tangan Kak Mia yang sini dengan yang ni. Cuba pegang tangan dengan ni. Ni dulu. Kan? So dia macam bentuk baby macam tu. Kucing je muka. Cuba pegang muka dia. Kan? Macam bentuk baby. Ini orang lelaki pun boleh pakai. Dia actually dia boleh explain tak? Macam ni Kak Mia explain Terbaik face primer daripada Pley Cosmetics. Dia adalah 2-in-1, yang mana dia boleh jadi moisturizer dan juga primer. Okey Zarty, ini adalah foundation daripada Pley Cosmetics. Dia adalah didatangkan khas, ada dengan sponge. Okey, dan foundation kami ada 4 kod. Okey, tapi untuk promotion sekarang kita ada kod 01 dan 04. Dan makeup tutorial hari ini saya akan tunjuk cara blend kod 01 dan 04. Okey? Excited tak? Of course. Okey. Kod 04 ni berfungsi untuk korektor bawah mata. Okey, sekiranya anda ada dark spot, ada dark circle, so you boleh pakai kod 04 untuk first layer. Okey. Macam Zarty ni kulit dia rasa dia cantik, tapi dia dekat bahagian bawah mata ada a bit dark circle kan, mungkin tidur lewat ke, penat ke, stress ke. So this is okay. Jadi ini adalah tips and tricks macam mana nak memudahkan dark circle tu. Dan yang lebih menariknya lagi, kod 04 you guys boleh buat korektor dekat bahagian
jawline, dekat tulang pipi, dekat forehead. So tak perlu beli foundation ataupun contour kit yang lain. Dekat bahagian nose bridge, you guys boleh guna kod 04 untuk bagi tujuan kita nak contour. Dan apa yang bestnya, kod 01 ni anda boleh blend dan ia boleh melengkapi makeup tersebut. Okey, yang mana tengok cara tips yang ni, macam mana kita nak blend foundation 01 dan 04 menjadi kod 02. Okey. Dan ini adalah step yang paling penting. Sekiranya anda pakai kod 01 dan 04, anda harus blend dengan sekata. So, cara nak blend foundation ni, you guys boleh pakai guna brush ataupun guna beauty blender. Tapi kalau saya personally, kalau saya makeup, saya akan guna brush. Dia nampak lebih minimalis. Makeup tu tidak terlalu nampak tebal dan sarat di wajah. Dan kod 01 anda boleh guna sebagai highlighter. Step ini juga sangat penting untuk menjadikan bawah mata kita yang letih, yang tengah stres tu nampak lebih ceria. Kalau you nak macam dia medium, you lebihkan 04 tu sikit. Macam tu je. Tapi kalau kita pakai kod 01 pun macam pun okey cantik juga kan? Cantik je. Dan dia tidak dia tak dioksidasi yang macam ketara sangat. Dia oksidas a bit saja, tapi dia tak ketara sangat. So kalau you pakai kod 02 macam sebab tu 0203 tu memang best seller. Okey, ini adalah tricks yang ramai Insta famous paling suka sebab dia boleh meruncingkan wajah. So, saya akan start shading muka Zarty. Dan shading ni boleh meruncingkan bentuk wajah Zarty. Okay, memandangkan hari ni saya buat makeup tutorial untuk look harian. Jadi saya akan menggunakan warna yang sama untuk bahagian eyeshadow base. Saya akan menggunakan tona color eyeshadow yang down to earth, color-color yang sedikit brown macam tu ya. Dan letakkan di bahagian eyelids. Tona warna sebegini sesuai untuk makeup harian ataupun ada event-event yang santai, sesuai menggunakan warna-warna seperti ini. Okay, tips sebelum anda lukis kening mesti brush up. Okay, brush ke atas. Okay, kemudian penuhkan di ruangan kosong menggunakan eyebrow palette. Ini adalah step terakhir bila kemaskan kening, yang mana Pley Cosmetics mengeluarkan wasak brow bertujuan untuk mengemas kening yang berserabut ataupun kening yang tidak kening yang tidak on. Secara pakai wasak brow, sikat sahaja, hanya sikat saja ke atas. Sekarang tengah trend eyebrow meshi. Jangan record yang tu. To be like that lah kan. Want to be a model gitu. Macam tu
Sekarang saya akan apply blusher untuk Zarty. Manakan Zarty masih muda, masih orang kata apa, kulit dia masih fresh. So saya akan pakai warna-warna coral macam ni dan saya akan blend dekat bahagian cheekbone. Besar kan packaging ni Kak? Macam ni tahan berapa bulan ni? Okey, untuk casing ni kita ada 30 ml dan boleh tahan 3 sehingga 6 bulan. Sangat-sangat berbaloi, sangat-sangat menjimatkan. Okey. Menggunakan makeup tutorial hari ni, kita makeup untuk daily. So saya akan mengenakan lipstick warna juga yang soft, dusty pink supaya nampak fresh. Ini adalah tips and tricks bagaimana untuk menampakkan bibir tu munggil dan sihat. Saya akan apply menggunakan lip gloss di bahagian atas lipstick tadi. So ini adalah makeup look untuk Zarty pada hari ini. Terima kasih kepada semua yang menonton. Harap sedikit sebanyak ilmu yang saya kongsikan memberi manfaat kepada anda semua. Jangan lupa untuk dapatkan promo combo Pley Cosmetics kod 01 dan 04 hanya di zarty.my dan dapatkan same day delivery. Okey? Wow, reference apa ni? Kita Zarty cantiknya. Okay, so thank you Kak Mia. So as you guys dah nampak, so this is my daily makeup look by Mia Shukri using Pley Cosmetics punya makeup. So as for now, Zarty tengah ada mid-year sale, which means kita ada banyak promotions. And for Pley Cosmetics pun tadi, as what Kak Mia already said, banyak sangat promotions by Pley Cosmetics. So you guys have to get it at Zarty's website. Just tekan je dekat www.zarty.my and boleh tengok macam-macam ada dekat situ, and also Pley Cosmetics. Okay, so see you guys at the next video. Bye!